iaitu jenis-jenis calon muet. Okey, jika tuan-tuan dan puan-puan pernah mendapat muet D tadi, slip pendaftaran muet, di sana ada angka giliran calon, iaitu kita tengok ya jenis-jenis calon muet ni. Yang pertama, calon jenis 1 ialah calon sekolah. M tu membawa maksud peperiksaan muet. B ini ialah kod negeri. B ialah kod negeri Selangor. Pusat peperiksaannya ialah 2010. Dan kita ada /1232. Jadi angka yang paling hadapan, itu angka nombor 1, itu menunjukkan calon ini ialah calon sekolah. Kita lihat contoh yang kedua, calon 2. Ini ialah calon sekolah swasta ataupun calon antarabangsa. Contohnya MI, Muet Sabah 1102 Pusat, dan 2232. Jadi 2 di situ membawa maksud calon sekolah. Jika calon mendaftar untuk calon persendirian individu, contohnya MJ3214/3. Jadi huruf angka pertama dia lah angka 3, itu menunjukkan calon persendirian. Okay, calon 4 ialah calon matrikulasi MK2010, ini pusat matrik di Kedah, K Kedah 4232. Jadi angkanya bermula dengan angka 4. Calon 5 ialah calon-calon diploma. Contohnya MC2010. Katakan dia calon UiTM Jengka, jadi C ialah untuk negeri Pahang. 5 menunjukkan calon tersebut calon kursus diploma dan diikuti dengan angka giliran calon. Calon 6, calon ijazah. Contohnya MM, Muet, M ialah Melaka, 2010-6132. Contohnya katakan calon UTEM, jadi dia akan ambil program ijazah, dia akan bermula dengan angka 6. Ini ialah jenis-jenis calon muet. Jadi lepas ni kalau dapat muet D, calon-calon boleh rujuk ya. Nombor tu menunjukkan kategori calon.